Luruskan lorong bagi Tuhan. Setiap lembah ditimbuskan. Setiap bukit dan gunung diratakan. Jalan yang berliku-liku diluruskan dan berlikuk-likuk diratakan. Dan semua orang akan melihat penyelamatan Tuhan. Apa yang kami harus buat? Ya, apa yang Hai kami kamu buat? ular beludak. Apa yang Tuhan mau kami buat? Ke arah mana perlu kami pergi? Sesiapa yang memiliki 2 baju harus memberi 1 kepada yang tiada. Sesiapa yang ada makanan, kongsikanlah. Guru, kami ini pemungut cukai. Apa kami harus buat? Jangan pungut lebih dari yang sepatutnya. Bagaimana dengan kami? Apa harus kami buat? Jangan memeras uang daripada sesiapapun. Jangan menuduh orang lain tanpa asas. Berpuaslah dengan upahmu. Beritahu kami, apakah kau Kristus? Aku membaptis kamu dengan air. Tetapi seorang yang lebih penting dari aku akan datang. Membuka tali kasutnya pun aku tidak layak. Dia akan membaptiskan kamu dengan roh Tuhan dan api. Nyiru ada di tangannya untuk menampi. Dia akan mengumpulkan gandum ke dalam gudangnya. Roh Tuhan turun ke atas Yesus dalam rupa seekor burung merpati. Dan kedengaranlah suara dari surga, "Aku berkenan kepadamu, anak yang kukasihi." Yesus berumur kira-kira 30 tahun apabila dia memulahkan pelayanannya. Dia kembali dari Yordan penuh dengan roh Tuhan. Roh Tuhan memimpinnya ke padang gurun di mana dia dicubai oleh iblis selama 40 hari. Sepanjang masa itu dia tidak makan apa-apa. Iblis berkata kepadanya, Jika kau anak Tuhan, perintahkanlah batu ini menjadi roti. Ada tertulis, manusia hidup bukan dengan roti saja, tapi dengan firman Tuhan. Kemudian iblis membawanya ke tempat yang tinggi dan dalam sesaat menunjukkan kepadanya semua kerajaan dunia ini. Aku akan berikan kau semua kekuasaan dan kekayaan ini. Semua ini telah diberikan padaku dan aku berhak memberikannya kepada sesiapa saja. Semua ini akan jadi milikmu jika kau menyembah aku. Ada tertulis, engkau harus menyembah Tuhan dan dia sajalah engkau layani. Kemudian iblis membawa Yesus ke Yerusalem dan menempatkannya di atas bumbung rumah Tuhan. Jika kau anak Tuhan, terjunlah ke bawah. Sebab pada tertulis, Tuhan akan memerintahkan malaikatnya melindungi kau dan mereka akan menatang kau supaya kakimu tidak terantuk pada batu. Nyasal kita berkata,
Jangan engkau mencubai Tuhanmu. Yesus pergi ke Nazaret, tempat dia dibesarkan. Apa kabar? Kabar baik. Seperti biasa, dia ke rumah ibadat pada hari Sabat. Dia diminta membaca petikan dari kitab Nabi Yesaya. Roh Tuhan ada padaku. Ku dipilih menyampaikan kabar baik kepada yang miskin. Dia mengutus aku memberitakan pembebasan pada tawanan dan penglihatan pada yang buta. Membebaskan yang tertindas dan mengumumkan bahwa tiba masanya Tuhan menyelamatkan umatnya. Ucapannya baik. Hari ini nas Alkitab ini digenapi. Seperti apa yang kamu dengar? Nasal kita menggenapi. Tapi hanya Mesias yang boleh menggenapi janji Bagaimana itu. kami tahu? Tentulah kamu katakan padaku pepatah ini, hai tabib, sembuhkanlah dirimu. Kamu akan berkata, apa yang kami dengar kau lakukan di Kapernaum, buatlah juga di tempat asalmu. Aku berkata kepadamu, tiada nabi yang dihargai di tempat asalnya. Perkataan ini membuktikan Yesus sebagai Mesias yang diutus Tuhan untuk menyelamatkan umatnya. Tetapi orang Yahudi tidak menerimanya sebagai Mesias. Mereka mahu menolaknya ke dalam jurang, tetapi dia dapat beredar dari khalayak ramai dan pergi dari situ. Lalu dia pergi ke Kapernaum, sebuah kota di Galilea. Kesan penjajahan Romawi nyata di mana-mana. Semua rakyat merindukan seorang Mesias untuk membebaskan mereka daripada penindasan. Salam sejahtera. Sama-sama Tuhan. Boleh aku naik perahumu, Simon? Kenapa tidak? Dia tidak meninggalkan kami. Iya kan? Ajarlah kami, ajarlah kami. Ajarlah kami. Yesus, ajar kami. Ada dua orang pergi ke rumah Tuhan untuk berdoa. Seorang Farisi dan seorang pemungut cukai. Orang Farisi itu berdiri dan berdoa sendirian. Aku bersyukur kepada Tuhan sebab aku tidak tamak atau menipu atau cabul seperti orang lain. Aku bersyukur aku tidak seperti pemungut cukai itu. Aku berpuasa 2 kali seminggu dan memberi 1/10 dari pendapatanku. Tapi pemungut cukai yang berdiri berjauhan tak berani memandang ke langit, tetapi memukul dadanya dan berkata, Tuhan, kasihanilah aku yang berdosa ini. Aku berkata padamu,
Si pemungut cukailah dan bukan si Farisi dibenarkan oleh Tuhan. Sebab sesiapa meninggikan dirinya akan direndahkan. Sesiapa merendahkan diri akan ditinggikan. Tulaklah perahu ke air yang lebih dalam. Kemudian labuhkanlah jala untuk menangkap ikan. Oh Tuhan, sepanjang malam kami di sini dan tak dapat apapun. Tapi karena Tuhan suruh, saya akan lakukan. Yakub, Yahya. Yakub, Yahya, bawalah perahu ke sini dan tolong kami, cepat. Tidak boleh, kami juga sibuk. Cukuplah. Cukuplah. Tinggalkan aku, Tuhan. Aku orang berdosa. Jangan takut. Mulai sekarang engkau menjela orang. Datang dan dengarlah firmanku dan engkau akan hidup. Carilah Tuhan semasa dia boleh ditemui. Panggillah dia semasa dia dekat. Baiklah orang jahat meninggalkan kejahatan mereka dan kembali kepada Tuhan. Tuhan akan mengasihinya sebab pengampunannya berlimpah-limpah. Kau akan dipenuhi sukacita dan damai sejahtera. Dia datang, dia di sini, lihat. Yesus, Yesus, tolong selamatkan anak tunggalku. Tuhan, kasihilah aku. Dia hanya 12 tahun, dia hampir mati. Tolong ikutlah aku. Yairus, minta maaf. Yesus. Anakmu telah mati. Jangan menyusahkan guru lagi. Jangan takut. Percayalah dan dia akan sembuh. Jangan menangis. Dia bukan mati, dia hanya tidur. Anak, bangun. Berilah dia makanan. Aku katakan, jangan beritahu apa yang terjadi. Setelah itu dia terlihat Matius Lewi, seorang pemungut cukai sedang bertugas.